ada macam-macam jenama tempatan daripada designer-designer kita, which is aksesori, baju, skincare, kasut, macam-macam lagi. Macam mana korang nak dapatkan semua barang-barang yang memang daripada designer tempatan kita? Korang boleh layari www.closet.com.my. So, untuk pelanggan baru, kita nak beritahu kat korang, korang akan dapat potongan sebanyak RM30 kalau korang shopping dengan kita orang. Tapi make sure kena shopping RM150 dan ke atas tau. So, jom support local. Jadi, hari ni nak buat apa? Hari ni pula kita nak cakap pasal macam mana and nak bagi korang tahu nak buat perfume tu tahan lama macam mana. Okay, so yang pertama, macam mana nak moisturize korang punya perfume bagi tahan lama. Yang pertama, ambil lah lotion biasa ke, tak pula lotion yang ada perfume sikit, yang ada bau-bau. Sekarang kan ada banyak jual-jual kat pasaran tu perfume, lotion dia letak perfume sikit kan. So korang boleh letak dekat mana. Macam contoh, selalunya orang letak kat sini kan, korang letak lah dulu lotion, apply lotion tu dulu, letak lah kat sini dulu, lepas tu baru korang cikit-cikit macam tu spray. Lepas tu dia akan tahan lama dan bau dia memang berjam-jam tahan. So yang kedua, tak tahu nak spray kat mana, Messi ni CN tunjuk. Yang pertama, korang boleh spray kat nadi, dekat belakang telinga, dekat leher, dekat belakang lutut. Kerana apa? Kerana tempat-tempat tu kulitnya nipis. Bila nipis, cepat sikit lah orang kata perfume tu scent dia boleh tahan lama dekat kulit-kulit nipis ni. Gitu. Yang penting, jangan spray-spray dekat baju fabric korang, nanti baju-baju tu rosak, tudung pun rosak. Jadi, yang ketiga, jangan terus rap korang punya perfume tu begini-begini digonyonya. Jangan, sebab apa? Korang boleh rosakkan note scent perfume tu. Jadi macam mana nak buat? Okay, let's say korang letak kat singam. Okay, korang press. Okay, press. Okay, press. Bukan rub but press. And then korang letaklah dekat bahagian-bahagian yang anda cakap tadi. Next one, korang boleh spray dekat rambut. Tapi jangan terus spray macam gitu ya. Jangan. Korang boleh spray kat mana? Mess ini M bagi tahu kat korang. Okay, korang boleh ambil sikat. Nak bagusnya sikat tu biarlah sikat yang ada macam getah-getah tu kan, yang macam bila korang pakai tu high-high quality gitu. So korang boleh spray. Spray seketika. Jangan lepas kau sembuh kau terus ni habislah rambut kau dek non. Sebab apa? Sebab perfume ni ada alkohol. Alkohol boleh rosakkan rambut korang. Jadi kalau korang takut benda tu berlaku, make sure lepas letak spray je dekat sikat tu, korang biarkan dulu. And then lepas dah berapa, dalam 10 saat macam tu, lepas tu barulah korang sapu. Korang beruslah rambut korang tu. Sebab apa? Kita ni perempuan kan, kena faham ya, kelemomo, anak-anak pula yang berhijab, bau-bauan yang tak menyenangkan tu, Masya Allah. Tolonglah. Jadi kita spray lah perfume sikit dekat rambut. Okay, so selain daripada tu, kalau korang rasa macam okay, perfume ni korang rasa macam takut pula kan nak spray dekat rambut je tak pernah dengar, korang boleh je ada yang hair mist tu kan, korang boleh juga pakai yang tu, tak ada masalah. Itu pun sekarang banyak kan cuan. Okay, so yang last sekali kita nak bagi tahu, kena simpan perfume dengan betul. Maksudnya macam mana? Korang kena tahu, nak simpan perfume ni janganlah di tempat yang betul-betul kena matahari macam gitu. Tak boleh lah. Lepas tu apa tu orang kata tempat lembab-lembab pun tak boleh. No. Lepas tu kalau korang nak betul-betul simpan, nak jaga dia dengan rapi, kualiti perfume tahan lagi lama kan, korang kena simpan dekat tempat yang sejuk, dekat tempat yang tak ada cahaya matahari, tempat yang tak lembab. Sebab apa? Sebabnya perfume ni kalau korang jaga betul-betul, dia boleh tahan 3 tahun. Tambah kadang-kadang bukan 3 tahun, lebih daripada 3 tahun. Make sure korang kena pakai lah. Janganlah disebabkan perfume tu mahal-mahal. Jenama, macam-macam jenama perfume kan. Janganlah korang simpan, lepas tu nanti tak pakai sayang kan. Better korang pakai sebelum dia punya sense tu dah berkurangan kalau korang tak jaga dengan elok. Okay, so sekarang I nak bagi tahu kat korang, perfume ni yang tahan lama dia sebab ada salah satu ingredient which is essential oil. Essential oil ni yang buat perfume korang ni tahan lama. So I nak bagi tahu korang satu persatu berapa percentage essential oil dalam setiap perfume.
Okay, so first, I nak cakap dengan korang pasal perfume. Which is dia memang perfume saja. So kalau korang nak tahu perfume, dia ada 20% essential oil. Kalau yang ini, orang kata dia tak overpowering macam eau de parfum. That's why dia ada 20% saja. Macam orang kata bau-bau tu macam bau-bau lembut sikit lah. Macam tu. Okay, so the next one kita nak cakap pasal eau de parfum. Eau de parfum ni dia ada 10-20% essential oil di dalam perfume nak bagi tahan lama. So kalau yang ni orang kata dia akan bagi heat reaction yang macam a bit macam kuat sikit lah. Sebab bau dia tu very, dia orang kata kuat kan, high quality tu. Okay, so kalau yang ni pula Eau de Toilette ni, yang ini orang kata dia punya kandungan essential oil dalam perfume sebanyak 10%. 10% ni orang kata sesuai kalau korang bawa ataupun pakai di pejabat. Okay, so the next one is a cologne. Cologne ni dia ada 5% saja essential oil di dalam perfume tersebut. Cologne ni sebab apa? Cologne ni selalunya bukan gege-gege yang pakai, tapi boy-boy yang pakai lah. Man-man lah yang pakai sebab diorang ni jarang sangat suka pakai perfume sebab perfume macam kuat sikit kan. So macam yang ni dia ada 5% essential oil ni. So bau dia pun macam okay lah, boleh lah kau lalu je tu kau bau lah sikit lah macam tu. Okay, so the next one, ni last one kita cakap. So yang ini pula, body spray. Kalau body spray ni, dia punya essential oil di dalamnya ada sekitar 1-3% sahaja. Sebab tu bau dia macam besi-besi je, bau je lembut-lembut gitu. Sesuai lah kalau orang yang memang tak suka pakai perfume, dia boleh start dulu dengan body spray. Was it a wish on the start of the game true? Hari ceria, sarapan sedap, siap sedia untuk bekerja. Putar kunci, hidup enjin, baru sedar tamat tempoh cukai jalan. Tidak lagi dengan MyEG, transaksi pintar hanya di hujung jari. Hanya login, typekan maklumat yang diperlukan, buat pembayaran dan penghantaran yang cepat akan sampai di depan rumah anda. Dengan MyEG, cukai jalan dan insurans motosikal boleh dibereskan di mana jua anda berada. Tunggu apa lagi? MyEG lah!